As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا الله الذي نعتز. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى أيضا: وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آت نفوسها تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Alhamdulillah, pertama dan utama sekali kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana diberikan kita nikmat iman dan Islam, diberikan kita peluang untuk terus melaksanakan ataupun mengabdikan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Selawat dan salam ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada ahli keluarga baginda serta para sahabat. Alhamdulillah, kita diberikan pertemuan pada malam ini dalam wacana online, anjuran daripada Office of Imam Masjid Al-Istiqamah. Alhamdulillah, pada minggu yang pertama ini dalam bulan November, kita bersama-sama bertemu untuk serba sedikit mengambil ilmu pengajaran ataupun refleksi untuk diri kita, dan mudah-mudahan menjadi manfaat dan mempertingkatkan lagi keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Amin, Allahumma amin. Terlebih dahulu, apa khabar para penonton, para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala? Sihat? Alhamdulillah. Saya alhamdulillah juga dikurniakan Allah kesihatan. Alhamdulillah, kita masih lagi dalam perbincangan mengenai kitab Tadabbur Hikmah Hadis 40 karangan Imam An-Nawawi rahimahullah. Jamaah muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika pada perkongsian yang lalu telah pun saya kongsikan daripada hadis yang ke-26 mengenai amalan sedekah, yang mana kita boleh ulang ataupun kita ulang kaji yang mana pertemuan yang sebelum ini tentang amalan sedekah, yang mana kita maklum bahawa kita sedekah ini dia tidak tertumpu kepada kewangan, tetapi kita boleh melakukan apa jua cara sekalipun untuk kita mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala, dengan kita niatkan di dalam diri kita, kita lakukan ini, sedekah kita ini untuk agama Allah, untuk Allah Subhanahu wa taala. Yang mana salah satu daripada hadis yang boleh saya kongsikan daripada hadis yang ke-26 ini, yang mana dianggap sebagai sedekah, kita membuang sampah daripada jalan juga dikira sebagai sedekah. Maksudnya di sini kita melakukan apa jua sekalipun dianggap seperti kita telah pun membakti kepada agama Allah Subhanahu wa taala.
Dan insya-Allah pada malam ini akan saya teruskan untuk hadis yang ke-27 mengenai antara pahala dan dosa. Kita sedia maklum bahawasanya kita berada di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini, kita mengabdikan diri selaku orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita inginkan ganjaran dan kita ingin sekali menjauhkan diri kita daripada terjebak ataupun melakukan segala kemungkaran. Dan terlebih utama sekali kita inginkan apa yang kita laksanakan, apa yang kita lakukan, apa yang kita kerjakan ini mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dan juga keridaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya ingin kongsikan hadis yang mengenai 27 ini, hadis yang ke-27. Hadisnya an Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: Al-birru husnul khulqi wal ithmu ma haka fi sadrik wa karihtu an yattalli'a alaihi an-nas. Rawahu Imam Muslim. Kemudian daripada hadis yang lain, wa an Wabisata bin Ma'badi radhiyallahu anhu qala: Ataita Rasul sallallahu alaihi wasallam faqala: Ji'ta tas'alu anil bir. Qultu na'am. Faqala: Istafti qalbak. Al-birru ma tuma'annat ilayhi an-nafs wa tuma'anna ilayhi al-qalb wal ithmu ma haka fi an-nafsi wa taraddada fi sadri wa in aftaka an-nasu wa aftawaka. Hadisun hasanun. Rawainahu fi musnad al-imamaini Ahmad bin Hanbal wa Imam ad-Darimi bi isnadin hasanin. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam hadis yang ke-27 ini mengandungi dua hadis yang menceritakan berkenaan tentang antara pahala dan dosa. Hadis yang pertama yang telah diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah daripada sahabat Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu. Nabi SAW sabdanya, Al-birru husnul khulqi. Kebaikan itu adalah akhlak yang baik. Wal ithmu ma haka fi sadrik. Dan dosa itu adalah apa yang serabut dalam jiwa. Wa karihtu an yattalli'a alaihi an-nas. Dan tidak disukai jika orang lain mengetahuinya. Hadis yang pertama ini menceritakan tentang kebaikan itu adalah akhlak yang baik. Kita lihat dan kita maklumi bahawa Nabi SAW diutuskan oleh Allah Azza wa Jalla di muka bumi ini tidak lain dan tidak bukan adalah rahmatan lil alamin, pembawa rahmat untuk seluruh ataupun sekalian alam. Dan Nabi SAW juga memaparkan akhlak yang sangat-sangat hebat, yang mana perlu kita contohi, perlu kita ikuti dan perlu kita patuhi, yang mana setiap apa yang Nabi SAW paparkan bersama dengan para sahabat, daripada sudut percakapan, daripada sudut pergaulan, daripada sudut apa jua, sama ada daripada sudut cakap, daripada sudut perbuatan, daripada sudut pengamalan dan sebagainya, Nabi SAW melakukan mengikut apa yang telah dirakamkan di dalam Al-Quranul Karim. Kerana pernah satu ketika ditanya oleh seorang sahabat kepada isteri baginda SAW, Aisyah radhiyallahu anha, untuk menceritakan perihal akhlak baginda SAW. Maka Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, kana khuluquhul Quran. Akhlak baginda adalah Al-Quran. Jadi kebaikan itu adalah akhlak yang baik. Jadi kalau sekiranya kita melaksanakan satu kebaikan, ia telah mencerminkan ataupun telah menunjukkan diri, memaparkan diri kita ini, kita menunjukkan satu akhlak yang baik, satu akhlak yang sangat-sangat disukai, satu akhlak yang sangat-sangat dituruti dalam agama kita.
Contohnya kita letaklah, kalau kita ini menunjukkan satu akhlak yang sangat-sangat budi, kita paling mudah, kita jumpa orang, kita mudah untuk melebarkan ataupun melemparkan senyuman. Kita senyum, kemudian kita mengatakan Assalamualaikum, yang sesama Islam. Kalau yang bukan Islam, kita kata halo, hai dan sebagainya. Maksudnya, dengan perwatakan yang kita lakukan di situ, kebaikan ataupun akhlak yang kita paparkan itu, dia menunjukkan ini adalah satu kebaikan. Mungkin perbuatan yang kita buat itu di mata manusia sangat mudah ataupun sangat simple. Tetapi mudah-mudahan dengan simple itu dia menjadi satu ikutan, menjadi satu perbuatan yang orang boleh ikut contoh. Seperti mana yang Nabi SAW paparkan. Kalau kita baca dalam sirah Nabawiyah, Nabi SAW banyak melakukan perkara-perkara ataupun akhlak-akhlak yang terpuji, yang sangat-sangat dituntut untuk kita selaku umat Nabi Muhammad SAW. Kalaulah kita buat perkara yang mungkin luar daripada yang dikatakan ini, mustahil ataupun rata-rata tak ada pun yang minat ataupun yang suka. Dia memanggil ataupun dipandang sebagai jelek ataupun perangai yang tidak disukai, dan kita tidak boleh katakan itu adalah satu kebaikan. Malah mungkin itu mendatangkan kebencian yang mana setiap orang tidak suka kepada apa yang dilakukan. Tapi apabila kita melakukan dengan penuh keikhlasan, kebaikan itu datang, akhlak kita itu datang dengan penuh keikhlasan, tanpa ada sifat riak, tanpa ada sifat ta'ajub, ujub ataupun takabur. Ini semua akan menunjukkan daripada dalaman dan dia terpancar luaran kita ini satu kebaikan, dan orang pasti akan mendapat manfaat dia. Contohnya kalau kita mengajar ataupun kalau kita berkongsi dengan satu kalimah tayyibah, kalimah yang baik, perkataan yang baik, ucapan yang baik, kalam yang baik, tutur bicara dengan baik, pasti ia akan menunjukkan dan melihatkan seseorang itu dia adalah seorang yang baik. Tapi kalau kita menggunakan perkataan yang mungkin kurang enak didengari, dalam percakapan kita ada berbau-bau unsur kemakian, berbau-bau unsur mengajak kepada keburukan dan sebagainya, dia akan menunjukkan dan memaparkan akhlak seseorang itu kepada akhlak yang mungkin negatif ataupun yang dipandang mendapat kebencian lah, pandangan yang mendapat kebencian. Dan kemudian dosa itu adalah apa yang serabut dalam jiwa dan tidak disukai jika orang lain mengetahuinya. So kalau kita melakukan dosa, jiwa kita ini tidak akan menjadi tenang. Ataupun perbuatan yang kita laksanakan yang melanggahi ataupun bercanggah dengan tuntutan Islam, tuntutan agama kita, dia akan bercanggah dan dia tidak mendapat satu ketenangan, dan kita tidak akan ada kepuasan. Kita menganiaya seseorang, contoh, na'udzubillah, contohnya kita menganiaya seseorang, kita hina seseorang, kita tidak akan merasa satu kepuasan. Walaupun kita rasakan aku puas dapat jatuhkan seseorang, tetapi pada dia punya zahirnya dia akan melihat satu kepuasan, tetapi di akhir natijahnya dia tidak dapat pun satu kepuasan. Malah dia mendapat satu kemurkaan, mendapat satu kebencian, ataupun mendapat satu pandangan yang mungkin dia jauh daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jiwa dia tidak begitu tenteram, jiwanya sangat-sangat kacau. Dia berbeza dengan orang yang melakukan kebaikan, jiwanya tenang. Daripada air muka yang dipandangnya juga, orang akan melihat dengan ketenangan. Orang tidak akan menyampah dengan orang yang melakukan kebaikan. Tetapi perlulah dilakukan kebaikan tersebut penuh dengan keikhlasan. Dia tidak boleh dilakukan secara menunjuk-nunjuk, ada segelintir ataupun mungkin bukan berada di negara kita lah, ataupun tidak berada dalam kelompok kita.
ataupun dalam kita punya keluarga, ada yang melaksanakan satu kebaikan ini dia nak nunjuk-nunjuk ataupun dipanggil sebagai hidden agenda. Dia ada agenda yang tersembunyi. Dia buat baik atas sebab tertentu. Dia buat begini ada sebab tertentu. Tapi Islam mengajar kepada kita, bila kita melaksanakan kebaikan, dia akan merupakan akhlak kita yang sebenarnya. Tak ada orang menyampah dengan orang yang melaksanakan kebaikan. Kerana itu yang telah diletakkan rahmat dia, kecantikan dia. Seperti mana pernah ada dalam sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, irham man fil ardi yarhamkum man fis sama'. Kita berikan penghormatan kepada orang yang berada di muka bumi ini, kita akan dihormati di orang makhluk-makhluk yang berada di langit. So, perlulah kita menunjukkan kebaikan, yang mana dosa itu selalu datangkan keserabutan. Yang mana serabut, hari-hari kita melaksanakan dosa, kita tak ada rasakan ketenangan. Kita mencari bagaimana kita nak mendapatkan ketenangan, tapi jiwa kita tak tenteram. Sebab kita sering melaksanakan ataupun melakukan ataupun kita dekat dengan dosa. Dan kemudian kita tidak disukai jika orang lain mengetahuinya. Maksudnya kalau kita buat satu kesilapan, kalau kita buat satu perbuatan yang melanggahi hukum-hukum syariat Islam dan sebagainya, kita tidak sukai kalau orang lain tahu. Pasti kita akan dapat malu. Pasti maruah kita akan tercemar. Pasti kepercayaan seseorang itu akan hilang dengan diri keberadaannya kita. Jadi, dua perkara yang sangat-sangat berbeza. Yang mana kita dituntut untuk melakukan kebaikan, dan mana kita di samping itu kita akan mendapat ganjaran, pahala, reward, atau di grant daripada Allah Subhanahu Wa Taala, some benefit kita dapat. Tapi yang kedua, kategori yang kedua adalah kita melakukan ataupun terjebak dengan dosa, yang mana perkara yang ini sangat-sangat di luar ataupun di sebalik apa yang dikatakan pada awal yang ini. Jadi kita pilih untuk berada bersama dengan orang-orang yang melaksanakan kebaikan, seperti kita boleh contoh kepada akhlak kita yang baik dan sebagainya. Dan kita perlu jauhkan diri kita daripada melaksanakan keburukan ataupun mendapat kemurkaan ataupun dosa ataupun sins yang mana kita bukan di reward, malah kita dipunish di kemudian hari. Punishment, kita tak dapat the benefits, tapi kita dapat all dia punya negative thoughts ataupun negative things yang dalam kita punya diri ni. Dan dia akan mencorakkan diri kita ini dengan corakan yang sangat-sangat buruk, dengan sangat-sangat yang tidak cantik kita pun corakan tersebut. Bayangkan kalau contohlah kita selaku seorang Muslim, kita melaksanakan satu keburukan, dan keburukan tersebut kalaulah dia hanya orang kata timpa buat diri kita, ala kulli hal dia tidak terbabit dengan orang-orang lain, okey. Tapi apabila kita melaksanakan satu keburukan yang melibatkan agama, maka masyarakat di sekeliling kita ataupun majoriti yang akan mendapat dia punya tempiasannya, ataupun dia punya percikan ataupun tempias. Tapi kalau kita melaksanakan kebaikan, maka yang lain juga dapat merasai kenikmatannya dan kebaikannya dan manfaatnya. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, hadis yang pertama sangat-sangat indah, yang mana kita digalakkan melakukan, sering disuruh, sering diajak, sering diberitahu untuk kita melaksanakan kebaikan, memaparkan jiwa kita, kepribadian kita, akhlak kita yang sangat-sangat mulia. Dan kita disuruh untuk menghindarkan diri kita daripada melakukan sebarang dosa, sebarang keburukan. Memang kita tidak boleh lari daripada melakukan kesalahan dan kesilapan, tetapi kita benci dan cuba ubah. Yang mana pada hari ini mungkin kita tidak melakukan kebaikan, dan pada hari esok mudah-mudahan
tidak sama seperti hari yang sebelumnya. Masyarakat tersebut. Kemudian hadis yang seterusnya dalam bab yang sama antara pahala dan dosa. Hadis yang seterusnya daripada Wabisa ibn Ma'bad radhiyallahu anhu katanya, saya mendatangi Nabi SAW, lantas baginda SAW bersabda, kamu datang untuk bertanya tentang kebaikan. Aku mengatakan ya. Nabi SAW mengatakan, mintalah fatwa dari jiwa. Kebaikan itu adalah apa yang jiwa berasa tenang dan jantung berasa tenang. Dosa itu adalah apa yang serabut dalam jiwa dan apa yang ragu-ragu dalam dada. Jika manusia akan berikan fatwa dan mereka berikan fatwa. So hadis ini juga menceritakan mengenai tentang melaksanakan ataupun melakukan kebaikan. Dan juga disuruh untuk kita menjauhkan daripada melakukan keburukan ataupun mendapat dosa. Yang mana apabila kita melaksanakan perkara yang baik, perkara yang indah, perkara yang molek, perkara yang cantik, pasti jiwa kita ni menjadi tenang. Contohnya, selaku orang yang beragama Islam ataupun orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, solat 5 waktu adalah kewajipan buat diri kita. Setiap Muslim dan Muslimah yang telah mengikut syarat-syarat dia dan cukup pada dia punya, orang kata, tuntutan. Maka apabila kita melakukan solat, kita akan merasakan ketenangan dalam jiwa kita. Sebab itu dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, innas salata tanha anil fahsya wal munkar. Sesungguhnya solat itu mencegah kita daripada melakukan keburukan dan kemungkaran. Jadi di situ menunjukkan kita solat ini memaparkan jiwa kita, selain daripada kita abdikan diri kepada Allah, ikut perintah Allah, sahut perintah Allah, kita juga menyuruh dan mengajak diri kita ini supaya jangan kita melakukan perkara-perkara yang boleh mendatangkan keburukan dan kemungkaran yang boleh mendapatkan di sebaliknya. Itu yang kita disuruh. Tidak ada mengatakan solat ini dia boleh kita melaksanakan keburukan dan sebagainya. Tak, sesungguhnya solat itu mencegah diri kita daripada keburukan dan kemungkaran. So solat yang macam mana, contoh yang macam mana, walaupun kita buat kebaikan, tapi ada yang mungkin dia solat tapi tak ada rasa pun. Dia punya satu refleksi, satu orang kata terapi dalam solat dia. Mungkin wuduknya, mungkin secara taharanya, kesuciannya, mungkin daripada sudut penyembahannya. Sebab itu jiwanya tidak mendapatkan ketenteraman dan jiwanya menjadi kacau, ataupun solatnya dirasakan sangat-sangat dipaksa, macam terpaksa solat. Dia bukan rasa dalam keadaan yang penuh keikhlasan, tapi rasa macam paksaan. Ya Allah, nak kena buat ni. Aduh, tadi dah solat dah maghrib, nak kena solat lagi isyak. Ya Allah, tapi kalau orang yang merasakan itu satu benda yang terapi untuk kebaikan, dia merasakan itu adalah satu perintah yang sangat indah, dan dia menanti-nantikan panggilan tersebut ataupun seruan tersebut. Kerana orang yang melakukan kebaikan ini, dia merasakan jiwanya tenang dan sangat-sangat tenang, dan dia rasakan sangat-sangat close dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang melakukan sebaliknya, dia rasakan jiwa dia kosong, yang tak ada pun titik nokta ataupun orang kata berkecamuk jiwa dia. Kita nampak walaupun mungkin kekayaan, walaupun kita nampakkan kesenangan secara zahirnya, tetapi secara dalamannya serabut dengan berbagai masalah. Kerana apa? Mungkin di situ ada dia punya perkara yang dia buat tu mungkin melanggar syariat ataupun tuntutan dalam agama kita. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, perkara ini nampak mudah,
mudah untuk kita lakukan. Tapi kita ini kadang-kadang ambil sambil lewa. Kadang-kadang kita ini orang kata ambil ataupun buat macam indah tak indah. Acu tak acu, indah tak indah. Kalau datang hari kita punya semangat, kita nak buat kebaikan, kita tunjukkan Masya Allah, Tabarakallah. Kalau kita datang, kita punya perangai yang nak buat satu keburukan, kita akan lakukan perangainya, Subhanallah. Kita tak mampu untuk ungkapkan. Tapi yang kita nak perlu maklum bahawasanya kita nak mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala bukan daripada melakukan keburukan, tapi melakukan kebaikan. Kerana apabila kita melaksanakan kebaikan, dia akan menunjukkan kepribadian kita yang sangat-sangat murni, yang sangat-sangat cantik, yang sangat-sangat elok. Kalau kita melaksanakan yang di sebaliknya, dia akan memaparkan akhlak kita yang terkeji dan yang terhina dan yang sangat-sangat tidak disukai oleh setiap pelosok dunia, setiap pelosok manusia langsung, ataupun satu dunia pun tidak suka. Kita lihat, kalau sekiranya kita berada bersama golongan orang-orang yang kebaikan, pasti kita dapat naungan Allah Subhanahu Wa Taala. Pasti rahmat Allah berada bersama-sama kita. Tapi kalau kita berada di sebaliknya, bersama dengan orang yang melakukan kejahatan ataupun melaksanakan dosa dan sebagainya, pasti kita akan jauh daripada rahmat Allah ataupun naungan Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya, kita ambil paling mudah. Kita kenal siapa itu iblis. Kita kenal siapa itu syaitan. Mereka ini jauh sangat-sangat daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita tahu siapa itu daripada Nabi Adam sampailah Nabi Muhammad SAW. Mereka ini semua utusan-utusan dan urus yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semuanya mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pilihan di tangan kita. Sama ada kita nak pilih untuk menjadi manusia yang terbaik di muka bumi Allah, ataupun yang menjadi manusia yang paling terkeji di muka bumi Allah. Contoh sudah banyak dipaparkan. Sejarah telah banyak diperkatakan. Banyak yang berada dalam Al-Quran, yang berada dalam kita punya seharian, kita sering nampak dan kita sering lihat dan sebagainya. Banyak pilihan di tangan kita. Tepuk dada, tanyalah iman. Tepuk dada, tanyalah diri kita sendiri. Sama ada kita nak berada bersama-sama dengan para syuhada, para anbiya, para syuhada, para salihin, untuk abdikan diri kita untuk terus kekal abadi di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun kita pilih yang sebaliknya. Jangan kita nanti di kemudian hari kita nak menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala, mengatakan sedemikian dan sedemikian. Kerana kita telah diberikan akal fikiran untuk terus berfikir. Terus kita berfikir. Inilah orang yang sering berfikir. Dan kalaulah kita ada melakukan kesilapan, cepat-cepat kita kembali semula kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana kita dah sering melakukan kebaikan, kita doa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menerima kebaikan tersebut dan jauhkan kita dari ada perkara-perkara yang boleh mendapatkan kebencian Allah ataupun kemurkaan Allah. Kita buat baik, tetapi jangan ada sifat-sifat yang boleh bercanggah dengan kebaikan yang kita lakukan. Mudah-mudahan kita sama-sama dan sering kita berdoa, yang mana kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita inginkan kebaikan dunia dan kebaikan hari akhirat, dan jauhkan kita daripada azab api neraka. Dalam surah Al-Baqarah, ayat yang sering kita lafazkan, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu yang kita harapkan. Tidak ada harapan yang lain yang kita harapkan, tetapi kita mengharapkan kebaikan dunia
dan kebaikan hari akhirat, dan jauhkan kita daripada segala azab api neraka. Jadi mudah-mudahan saya doakan anda semua dan juga doakanlah saya juga dan keluarga. Mudah-mudahan kita sama-sama berkumpul, sama-sama berada dalam syurga Allah Subhanahu wa taala dan sama-sama mendapat naungan yang tidak ada naungan selain daripada naungan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sekadar di sini perkongsian saya pada malam ini. InsyaAllah ada kesempatan yang lain kita bertemu lagi dalam wadah-wadah yang lain. Sesungguhnya yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala dan yang kurang ataupun yang lemah daripada diri saya sendiri. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا، الله الذي نعتز به جميعا. الله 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 बरकतों से दामन भरता है तू. Wer ist da, mächtigster und